Oke, assalamualaikum. Hari ini kita akan makan steak. Tengok. Steak ni sangat besar. Tengok ni, saiz dia. Besar gila. Sama besar dengan aku korang. Jadi, first sekali kalau kita nak buat steak, yang paling penting ialah olive oil. Okay, olive oil. Lepas tu kita kena taruh sedikit garam. Okay, lepas tu kita taruh sedikit garlic powder sebab kita tak ada fresh garlic. Garlic powder. Nah, lepas tu kita gunakan tangan kita ni, kita pun rub dia. Wah, ada satu benda missing lah. Oh, pepper tambah. Pepper sikit lagi. Okay. So kita dah rub dia. Nampak tak? Fuh, terbaik. Pepper. Main lengkung tu jangan letak tepi sangat, nanti kan takut jatuh. Kalau yang tebal ni biasa, itu kita buat 3 minit ni buat 4 minit lah. Bagi masak sikit dalam dia. Ni adalah daging wangyu. Ya ke? Tak tahu. Nampak yang sedap ni. Okey. Ni paling tebal lah. Kita ada apa panggil ni? Mashed potato. Dah siap dah. Mashed potato. Dalam. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Satu. Air pinggirkan lah. Tiga. Besar. Tebal. Jadi kita tunggu je lah 4 minit. Kita gerak-gerakkan sikit. Bagi butter. Air dia tu. Ha, boleh tak? Ya. Kita kena taruh garlic. Crushkan garlic. Kalau nak butter, more butter, it's the bigger. Nah, worry. Yeah, we have the garlic as well. Are you tired or are you hungry? Adik. Okey, dah cukup 4 minit kita. Tak, tadi yang masuk ni dulu. Tak apa. Cepat. Looks so good. Untunglah ni menolong. Wow. Bestnya. Allah, salad base. Salad base. Sekarang tunggu lagi 4 minit dah tekan dah. Oh, yo ni. Pasal ni bagi 2 kot. Ah, ya. Nak bagi 2. Pasti mainnya kita masak lagi. Yang next batch kan? Nanti kita masak tu, so kita nak potong lagi. Okay. Kita tak dalam dia. Wah. Kan okay. Look at that. Wow, cantik. So pretty. So pretty. Sebab daging dia tak frozen. Kalau dia frozen, leceh sikit. Wait, do we have kimball soup? Oh, no, not kimball soup. Dia tak nak can eh? Dia nak yang fresh. Tapi tak apalah. So, makan 3 dulu. Makan 3 dulu. Masak 4 pun tak apa. So, siapa yang tak suka boleh ada lagi satu.
Tapi macam lain tu buat dia tebal dan ini kan. Ha tu. Atuk dia berbunyi. Satu tu boleh potong dua lah sayang. No. Sedap. The meat lover says no. Tapi kita orang memang makan kalau tu. Okey, hari ni kita masak apa? Kita makan. Kita nak steak. Masak dia punya sos. Sos steak. Kalau dekat sini steak dia macam besar macam ni, satu dalam RM40. $10 satu. Oh, itu dia. Selain steak, kita juga ada masakan special daripada ni buat apa? Sos dia? Sos dan Fuzi. Chef Fuzi. Kita ada garlic bread. Kita cuba. Ni dah buat kuah ni kot. Kalau sedap okay, kita makan. Kalau tak sedap kita buang. Lepas tu ada yang ni tengah marinate lagi lah. Sedap kita telan lah. Terbaik. Yang ni pula buat dia punya kuah. Kuah dia. Because English people. Kuah-kuah dia berasok. Berasok. Itu dia kita punya hasil. Nak tahu dia elok tak elok, dah potong kita tengok. Terbaik ah. Macam Salt Bae. Salt Bae tu yang kena marah dengan FIFA tu. Okay. Itu dia Salt Bae. 8 minit just nice. Whose flight is this? Nobody, right? Nobody yet. Nobody.